Okay, park kat sini ada parking kereta. Apartment kat sana. Turn right onto Asmali Mesket Jadesi. Okay, sini dah cair sikit lah saji. Turn right onto Asmali Mesket Jadesi. Tu belum masuk. Dalam Istanbul. Coba. Kalau ada kereta akan berhenti kiri kanan. Mereka kan dia orang berhenti je. In 600 meters, use the left 2 lanes to turn slightly left onto Residi Jadesi. Macam Asus ya? Kan, belakang sana. Lanes to turn slightly left onto Residi Jadesi. Masjid-masjid dekat sini dia bersahut-sahut azan kalau waktu azan. Onto Ankara Jadesi. Kalau dari sini tak nampak tram. Ini tram yang moden sikit, ada tram yang okay, ni kita dah masuk area Muradiye, Jalan Murad. Sini dia dah masuk kawasan sejarah juga lah. Bila jalan macam ni dia memang historical area. Left onto Kagaloglu Yakusu, then turn right onto Ankara Jadesi. Left. Semua pelancong lah. Turn left onto Nuru Osmani Jadesi. Meters, turn right onto Cattle Smisakak. Kalau Take the next right onto Cattle Smisakak. TL mevduat hesabıyla Türk lirası yatırımlarınız, dövizden dönüşümlü kur korumalı TL mevduat hesabıyla TL'ye dönüştüreceğiniz döviz ve altın... Your destination. Kalau bawa kereta sendiri, so kena cari tempat parking lah. Macam Sultanahmed ni, auto Katsli. So parking kat Katsli. Turn left onto Beyoglu Jadesi. Depan Topkapi, belakang Hagia Sophia. So ramai turis guide akan offer untuk datang ambil gambar kat belah belakang ni. Tak ada orang sangat, so boleh posing. And then kalau petang dalam pukul 2 matahari cantik. Hai, dah snow balik dah. Dah snow balik. Snow balik. Membeli belah di Snow City. Okay, this shop very good price. Thank you. Assalamualaikum. Suasana pagi dekat Hagia Sophia. Ni snow 24 Januari. Turun balik dah snow. Tadi dah stop ke turun sebab ni matahari dah keluar. Alhamdulillah. Walaupun snow tapi ada matahari, it's okay. Nampak ada orang mancing. Sejuk-sejuk memancing ah. Tak nampak. Memancing memancing di laut Bosporus. Air biru jangan lupa ya, air biru wiper. Kalau tidak kena berhenti-berhenti cuci.
Istanbul nak ke Ankara. Ini kesan kalau tak pakai air wiper yang anti beku. Dia kotoran tu akan beku dekat cermin. Tak apa nampak sih. Alhamdulillah, cuaca cerah, matahari keluar. Alhamdulillah. Oh, mai lajunya kau Volvo. Kuat angin dekat airport tu, dia kuat. Angin agak kuat. Hati-hati. You will arrive at your destination. Okay, kita berhenti tepi sini set. Nak mesej siapa? Yang rekam ni banyak-banyak video. Allahu Akbar. Lebat je snow. Ya Allah ya Tuhan. Ya Allah ya. Senang keluar awal. Door 4. This is heavy snow okay. Beli flight kita tak boleh. Yes, kena dulu kawan. Yang pakai tu Drop off lane. Apa dia? yang pakai tu je. Masih bersalji lagi dekat sini. Itu keluar pintu sini 13. Ni pintu 12, masuk pintu 45. Luar tengah ribut lagi ni. So flight semua stranded, or people stranded, no more rooms. Keadaan di airport Istanbul, heavy snowstorm, tak boleh buat apa. Early January? Never ever. So berkemungkinan PCR pun lori-lori stranded ni snow. Lori-lori stranded snow. Kereta stranded. Kereta stranded ribut salji semalam. Nampak
kereta-kereta yang stranded ribut tadi semalam. Kereta-kereta sangkut snowstorm last night. Kereta dan lori terpaksa ditinggalkan lebih selamat daripada drive malam semalam. So ada yang baru pergi beli rantai dan bawa ke kereta-kereta ditinggalkan. Ribut salji ya. Banyak kereta rosak. Tinggal kereta tinggal. Kereta-kereta